Salam sejahtera, berita terkini dipetik daripada agendadaily.com.my. Wan Saiful terus beri semangat kepada pencarum KWSP jalan kaki. Rakyat Merhain yang berjalan kaki dari Tol Skudai di Johor Baru untuk ke Istana Negara bagi menyerahkan surat pengeluaran caruman kumpulan uang simpanan pekerja terpaksa berhenti rehat seketika di air keruh Melaka. Norazlan Ismail, 49 tahun, terpaksa berhenti seketika kerana keadaan kakinya yang melecet. Perkara itu dinyatakan ahli Parlimen Perikatan Nasional Tasik Gelugor, Datu Wan Saiful Wan Jan dalam Facebook beliau malam tadi, sambil terus memberi sokongan kepada Nur Azlan. Saya berkesempatan menghubungi saudara Nur Azlan Ismail, seorang rakyat Marhain yang sanggup berjalan sejauh 312 km dari Tol Skudai menuju ke Istana Negara demi membawa misi pengeluaran caruman #KWSP bersasar. Nur Azlan memaklumkan berhenti rehat seketika berhampiran air keruh Melaka walaupun keadaan kakinya melecet sedikit. Cuaca tidak menentu, kadangkala hujan, katanya, yang sentiasa mengambil berat keselamatan dan kesehatan Nur Azlan. Sebelum ini beberapa ahli parlimen PN termasuk Wan Saiful sentiasa memperjuangkan pengeluaran caruman KWSP secara bersasar bagi membantu rakyat yang menderita selepas pandemi COVID-19. Namun kerajaan Pakatan Harapan dan Barisan Nasional tidak mempedulikannya. Mengulas lanjut, Wan Saiful yang juga bekas Ketua Pergerakan Bersatu Malaysia berkata, beliau bangga melihat Nur Azlan terus bersemangat meneruskan perjalanan membawa suara pencarum-pencarum KWSP yang menuntut pengeluaran secara bersasar. Saya lihat beliau dapat bersemangat meneruskan perjalanan. Anak-anak pendorong kekuatannya, Masya Allah. Saya sempat berpesan agar beliau berhati-hati dan mendoakan segala urusan dipermudahkan. Amin, katanya. Terdahulu dalam kenyataan lebih awal semalam, Wan Saiful menyalahkan sikap kerajaan pimpinan Datuk Seri Anwar Ibrahim yang gagal memahami kesusahan rakyat dan mahu mengeluarkan caruman KWSP bersasar. Katanya ada pencarum yang terpaksa berjalan kaki beratus-ratus kilometer semata-mata untuk menarik perhatian mereka terhadap derita yang dihadapi. Saya sedih kerana kerajaan kayangan PH UMNO tidak mengendahkan derita rakyat sehingga saudara Nur Azlan Ismail, seorang rakyat Marhain, sanggup berjalan beratus kilometer untuk menarik perhatian kerajaan. Saya menyokong rayuan agar pengeluaran KWSP bersasar dibenarkan. Saya tidak faham kenapa PH dan UMNO terus gagal memahami kesusahan rakyat Marhain dan amat anti rakyat sehingga ada yang terpaksa tunjuk perasaan macam ini, katanya.